Hai, kami kumpulan 4 dari set 35 anti rasuah. Hari ini kami akan membentangkan kajian kes kami yang bertajuk Penyelewengan Dana Acara Sukan, Skandal Sukan Commonwealth 2010 India. Acara sukan bertaraf antarabangsa seperti sukan Commonwealth selalunya melibatkan perbelanjaan yang sangat besar dan merangkumi pelbagai uh, pihak dalam perancangan dan pelaksanaan. Oleh itu, pengurusan kewangan dan perolehan perlulah dilakukan secara telus, cekap dan bertanggungjawab. Namun begitu, laporan audit negara India pada tahun 2011 telah mendedahkan ketirisan dana dan unsur penyelewengan dalam pelbagai projek berkaitan sukan. Isu ini menimbulkan persoalan besar terhadap integriti pengurusan dana awam dalam penganjuran acara sukan berskala besar. Pendul Sukan Commonwealth 2010 yang berlangsung di New Delhi, India menjadi tumpuan antarabangsa selepas audit mendedahkan pelbagai penyelewengan serius. Kos penganjur yang pada asalnya dianggarkan sekitar 270 juta dolar telah melonjak lebih uh, melonjak kepada lebih 4.1 bilion dolar iaitu hampir 15 kali ganda dari bajet asal. Antara isu utama ialah pemberian kontrak secara terus tanpa tender terbuka. Kenaikan kos yang mendadak dalam pembinaan infrastruktur, projek terbengkalai seperti perkampungan sukan yang tidak siap mengikut jadual, beberapa pegawai juga didapati menyalahgunakan kuasa untuk kepentingan peribadi dan per banyak perbelanjaan tidak disokong dengan dokumen sah. Skandal ini bukan sahaja menimbulkan kemarahan rakyat, malah mencemarkan imej negara sebagai tuan rumah di peringkat global. Ini membuktikan bahawa sistem pengawasan kewangan yang lemah boleh membawa kepada kerugian besar dan keruntuhan integriti. Untuk menangani isu penyelewengan seperti ini, beberapa undang-undang penting telah diwujudkan, khususnya di India dan Malaysia. Di India, akta utama ialah Prevention of Corruption Act 1988 yang membolehkan pendakwaan terhadap pegawai yang terlibat dalam rasuah penerimaan, penerimaan habuan haram atau penyalahgunaan kuasa. Selain itu, terdapat juga Central Vigilance Commission CVC Act yang berfungsi untuk menyiasat ketirisan dalam audit kewangan dan memantau ketidakaturan dalam pemberian kontrak. Indian Penal Code 1860 juga digunakan terutamanya Seksyen 120B untuk konspirasi jenayah dan Seksyen 420 untuk penipuan serta pemujukan penyerahan harta. Selepas skandal ini, India telah meratifasikan United Nations Convention Against Corruption, UNCAC pada tahun 2011. Ia menyokong kerjasama antarabangsa dalam penyiasatan, pendakwaan dan pemulangan aset yang diperoleh melalui rasuah. Dalam konteks Malaysia, kita mempunyai Akta SPRM 2009 yang serupa dengan Akta Penjagaan Rasuah di India. Akta ini meliputi kesalahan seperti rasuah, penyalahgunaan kuasa kegagalan melaporkan aktiviti rasuah. Tambahan pula, Kanun Keseksaan Malaysia memperuntukkan Seksyen 165, uh, 165 Penjawat Awam Menerima Sesuatu Tanpa Balasan Seksyen 409 Pecah Amanah Jenayah Oleh Penjawat Awam Undang-undang ini penting bukan sahaja untuk mendakwa pesalah tetapi juga untuk mengembalikan kepercayaan rakyat terhadap pengurusan dana awam Baik, saya Ani Haikal. Saya akan teruskan pembentangan mengenai punca berlakunya penyelaman dan kesan rasuah. Terdapat tiga punca utama berlakunya penyelaman dana dalam pengajuan sukan kembali India. Yang pertama, ketiadaan ketelusan dalam proses tender. Kontrak telah dianugerahkan secara rundingan tertutup kepada syarikat yang sanggup membayar komisen tinggi. Ini menunjukkan bahawa pemilihan tidak dibuat secara telus dan adil. Sebaliknya, berdasarkan kepentingan peribadi. Yang kedua, campur tangan politik dan kepentingan peribadi. Terdapat pengaruh politik dalam pemilihan syarikat di mana kontrak diberikan kepada syarikat kroni tanpa mengikut standard kerja dan keperluan yang sepatutnya. Yang terakhir, yang ketiga iaitu pengawasan dan audit kewangan yang lemah. Bayaran diluluskan tanpa dokumentasi yang lengkap menyebabkan ruang yang luas untuk penyelewangan berlaku tanpa dapat dikesan secara lebih awal. Seterusnya, kesan rasuah. Terdapat tiga aspek utama. Yang pertama iaitu kesan ekonomi berlaku pembazaran dana awam yang besar dana yang sepatutnya digunakan untuk pembangunan rakyat telah disalahgunakan contohnya, dalam kes Sukan Commonwealth 2010 kos pembinaan naik berdadak dan banyak projek terbangkalai yang kedua, kesan sosial, imej negara, kredibiliti kerajaan, institut awam, semua tercalar sebab rakyat hilang kepercayaan terhadap keupayaan pengurusan negara nama negara juga tercemar di peringkat antarabangsa contoh lain adalah kes Kementerian Belia dan Sukan pada tahun 2023 yang turut mencetuskan persepsi negatif. Yang terakhir iaitu nombor tiga, kesan umum dan jangka panjang meningkatkan kos urus takbir serta menjejaskan pembangunan jangka masa yang panjang. Negara juga mungkin akan dipandang serong dalam urusan diplomasi dan kerjasama antarabangsa. Seterusnya, saya akan membentangkan beberapa cadangan untuk mengatasi isu penyelewengan dan nasukan. Pertama sekali, memperkukuhkan sistem perolehan dan audit dalaman. Tender terbuka yang kompetitif perlu diamalkan supaya proses perolehan berlaku secara telus. Setiap pelantikan pembekal atau kontraktor mesti disokong oleh dokumentasi lengkap dan melalui kerusan jatuh kasa audit bebas. Langkah ini penting supaya tidak ada ruang untuk penyelewengan dana atau salah guna kuasa. Kedua, ialah penubuhan badan pengawasan bebas untuk acara sukan. Badan ini hendaklah terdiri daripada ahli kewangan, perundangan dan wakil masyarakat. Fungsinya adalah untuk memantau secara bebas segala pelaksanaan projek sukan agar tidak berlaku penyelewengan dana atau salah guna bajet. Sebagai kesimpulan, penyelewengan dana sukan boleh menjejaskan imej negara dan menggugat kepercayaan rakyat. Kita boleh lihat bagaimana skandal sukan Commonwealth pada tahun 2010 menjadi bukti kegagalan pengawasan dalaman serta berlakunya konflik kepentingan yang serius menyebabkan ketidakadilan dalam pelaksanaan projek. Lebih membimbangkan isu seperti ini juga berlaku di Malaysia dan ia memerlukan tindakan yang menyeluruh daripada semua pihak. Pendidikan anti rasuah dan reformasi institusi adalah langkah penting untuk memulih semula integriti dalam diri masing-masing. Akhir sekali, mahasiswa seperti kita juga memainkan peranan penting kerana kita perlu menjadi ejen perubahan yang berani bersuara dan bertindak demi memastikan ketelusan serta integriti diri terus dijaga. Sekian, terima kasih.